Presiden QFAC Dato' Aziz Muda mengumumkan akan bertanding jawatan Naib Presiden Angkatan Koperasi Kebangsaan Malaysia Angkasa. Beliau menawarkan diri untuk bertanding bagi jawatan itu bagi Persidangan Kebangsaan Tahunan Angkasa ke-34 Sabtu ini demi meneruskan pembelaan terhadap kebajikan penjawat awam dan juga pesara kerajaan. Jelasnya lagi, beliau akan mempertahankan kemudahan potongan Biro Perkhidmatan Angkasa BPA yang diperjuangkan QFAC demi kebajikan penjawat awam. Dato' Aziz bakal menamatkan perkhidmatan dengan QFAC pada 16 Disember ini dan beliau juga merupakan pengerusi Koperasi Majlis Bandaraya Kuala Terengganu Berhad Kosmat dan pengerusi Koperasi Pihak Berkuasa Tempatan Malaysia Berhad Kospeta.